dengan isu Allah ini. Apa perbedaan dia? Tak ada perbedaan. Keputusan kerajaan sejak 1986 dan keputusan Majlis Gajah-Gajah Melayu, walaupun ada pandangan berbeda, tetapi keputusannya ialah bahawa Allah itu hanya digunakan dalam di kalangan masyarakat Islam dan kitab-kitab orang Islam. Tidak boleh bukan Islam. Tapi untuk Sabah dan Sarawak diputuskan membolehkan. Itu keputusan. Sejak 1986 diperakui dan diperkenan oleh raja-raja. Sebab itu dalam surat jemaah menteri, Saudara Mak Hasan pun ada, Saudara Fadlina pun ada, saya menghubungi tuanku yang di-Pertuan Agong, Kebadul Yang Maha Mulia. Saya tanya, jemaah menteri buat keputusan peraku dan perkenan yang ada. Tak ubah. Tetapi kalau nak perkemaskan beberapa isu supaya jangan timbul pertikaian di mahkamah dan sebagainya, kita akan usulkan beberapa cadangan memperkemas keputusan itu. Maka yang di-Pertuan Agong perkenan dan kita akan bawa untuk pertimbangan dan perkenan Raja-Raja Melayu. Jadi isu apa dia bangkitkan ni? Oh, sebab isu kita tidak rayu. Isu tidak rayu ini soal Sarawak. Keputusan di Sarawak itu sudah dimuktamadkan sejak 1986. Kalau kita tahu sebagai kerajaan dah tahu dah salah, macam mana kerajaan nak rayu? Apakah dengan ini maknanya kita mengaku kalah, menyerah? Tidak. Sebab keputusan tidak boleh menukar dasar yang ditetapkan.